Okey. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okey, mula-mula saya nak kongsikan uh, macam yang saya sebut semalam ah. Hari Senin. Saya cerita hari Senin kan. Hari Senin saya start, saya, saya start cerita pasal 3R ni kan. Uh, sebab bila jadi ejen ni kadang-kadang kalau saya nak kita nak cerita nak recap balik sales cycle daripada prospecting sampailah proses VC ni bukan bukan tak boleh ingat tapi dia nampak banyak Uh, orang kan suka senang Orang suka senang Mudah Sedap Murah Pendek, pendek Cepat uh, Semua nak macam jen tu je Okay So saya pun Dapat idea lepas saya belajar Dengan somebody Pasal 3R ni Kan Cuma saya mapkan Apa yang 3R dia ajar Dengan kita punya Business model Kan Bila kita tengok 3R ni Dia Dia Compress of Semua saya cycle yang berapa step? tujuh step eh seven step kan? Eh? okay so daripada tujuh jadikan tiga simple sebab saya tahu dulu saya VB lima VB potential Sue buat lima saya try buat edit buat tiga je, itu pun culas-culas juga so, sama juga saya cycle tujuh potong jadi tiga je kan? tiga RJ yang kena ingat, kena rajin buka mulut, rajin buka mulut tu maksudnya you rajin approach, rajin keteguh orang, rajin dapatkan kontak, rajin build up network, rajin sambung selatu rahim semua everything rajin buat marketing, ah, tu buka mulut lah tu ok, kedua rajin, open case, rajin open case you kena pandai buat, you kena rajin buat fact finding, you kena pandai buat you kena rajin buat uh, fact finding financial health check presentation, offer quotation to open case, and then you kena rajin follow up, so that's how macam mana yang uh, simplify apa simplified version yang saya nak you tahu lah. Okey. Tu satu, bahagian sales, bahagian marketing. Okey, saya nak share pasal business process. Sama ada you sedar tak sedar, tahu tak tahu, tapi pada saya benda ni penting untuk dua benda. Kan? Saya ada buat satu kertas tadi, mana aku letak? Tak ada. Tak Ah. Uh, tengok atas meja dia. Atas meja aku. Kita okay, apa? Sementara tu, okey. Sekarang ni bila you beli barang, contoh beli barang, kan? Beli barang kan. Ada dua kedai yang bagi condition. Condition dia macam ni. Barang yang dah dibeli tak boleh ditukar atau dikembalikan. Satu lagi barang, you boleh apa? Tukar dalam masa berapa tempoh berapa hari dan you dapat full refund. So, apa kalau you sebagai prospek atau sebagai klien, ada? Okay. Ah, main sini. Tu tak bukan kata kecil. <coughs> Okey. Ni. Biasa tak dengar ni? Return and return and refund policy. Okey. So kalau katakanlah ada dua company atau servisi, services punya provide service provider yang offer service pertama there is no return and refund policy satu lagi, servis yang sama ada return and refund policy. You rasa which one yang akan bagi wow punya factor, wow factor dalam client experience jenis? Yang kedua. Okay. So, tu satu. Yang kedua, untuk dalam konteks kita punya bisnes, untuk bagi kita kontrol kita punya quality of business. Okay, now. Sekarang ni kita tahu kita pakai REO kan? Okey. Bila REO ada yang memang totally stranger yang kita jumpa, yang kita close. Okey. Jadi ramai yang kadang-kadang dia jadi stuck. Contoh second payment kadang-kadang tak dapat, apa nak collect susah because apa? Kadang-kadang polisi tak dapat because of apa? e-certificate lah, sistem migration lah everything. So macam pagi tadi kita kita kita, kita sebut I focus on our circle of control. I circle I focus on my circle of control. So kita hanya boleh fokus pada kita punya circle of control which is ini yang saya nampak dan saya praktis. Dan dulu pun saya buat macam tu juga. Okey. Bila REO apa yang kita tak boleh kata boleh buat dalam REO ni? Tak boleh sign. Bila tak boleh sign, boleh tak letak nomination? So, apa kena buat dengan nomination? Kalau nak submit nomination? Kena pakai form. Okay. So, selepas dia, dia uh, you submit REO ataupun dah dapat detail REO, gambar selfie, semua everything. Okay. You kena submit form apa? Nomination form plus SDM form. Signature declaration form. Dan signature declaration form ni hanya submit sekali sahaja. Kan? Sebab sebelumnya dia confuse. Underwriter kata, setiap kali submit form, kena Bila ada SDF form. Dan dekat SDF form tu, kena stated form ni untuk, signature ni untuk form apa. Ha. Tapi saya dah clarify dengan COO dan underwriter pun dah call kita orang balik. Dia kata, uh, dia update dia punya rules. Satu je. Once dia submit SDF form, automatic benda ni jadi normal. Non-REO punya case lah. Uh, REO ni, remote enrollment option. Maksudnya kita tak payah jumpa kan untuk suruh dengan Haziq tak payah jumpa. Katalah tiba-tiba you ada prospect dekat JB. Tak sebab jumpa tapi nak ambil ni. So you boleh buat REO. Remote enrollment option. Sudah so, jimat masa, jimat resources lah. Okay tu satu. Kedua Okay ni perlu jumpa tak ni nak sign ni? Perlu. Tak Macam nak buat? So email PDF suruh so, suruh dia download apa sign. Adobe punya apps Adobe fill and, and sign punya apps so dia sign bagi balik kat kita okey nombor 2 yang saya tak pasti ramai uh, you all buat ke tidak atau form atau credit card form kalau saya, saya buat so, buat sains sekali Nombor tiga, yang ni saya saya rasa Saya janji lah Saya bukan janji Saya yakin Memang ramai yang tak buat Sebab dia tak, mungkin tak expect uh, CFI letter Lepas tu Revival Form Suruh dia sains siap, -siap. Okay, yang ni, yang ni untuk apa? Ni Ni untuk Return and refund Policy Kalau tiba-tiba Lepas dapat policy Instificate Client rasa Perbicaraan client lah Kalau Encik Mr. Client rasa Policy ni tak suit Dengan apa you, you nak you Requirement you You boleh refund dalam You boleh request untuk Cancel Dalam masa 15 hari You dapat Full refund of your Money So saya tak nak Saya nak uh, Saya nak you Bagi dia uh, Sense of form of kita panggil security. Faham tak? Maksudnya especially apa? Stranger. So apa? Apa garanti garanti kita tak kita tak klipit duit dia? Dia sebab so, nampak tak corporate-corporate ataupun company-company yang besar kan? Dia jaga dia punya apa? Customer experience journey. So this is business process yang saya rasa company tak ajar. Kan? Company tak ajar sebab company dah bagi standard punya proses. Cuma kita sebab kita deal dengan customer. Kita tahu apa customer nak. So kita kena buat extra mile. Okay, tu nombor satu. Okay. CFI. Yang biasa dia orang buat. Revival form. Kenapa revival form? Kan? Okay. Standby in case kalau kalau later on tiba-tiba lapse ke apa, uh, apa everything especially yang RIO ni normally RIO ni jauh-jauh kan so you simpan siap-siap satu kopi kan kalau katakanlah perlu nak revive nanti dah ada dah copy okey tu nombor satu nombor a uh, dua so habis part ni ini kita panggil new business punya proses okey kalau katakanlah klien tu memang dekat-dekat tak apa tak masalah tapi kita fikir klien jauh sebab kadang-kadang klien jauh ni bukan masalah kita nak pergi takut timing tak kena dah lah jauh timing tak kena takkanlah sekali pergi oh dia tak available patah balik Kan takkan nak, nak nak pergi lagi. Kalau nak pakai surat pula sekarang ni dah semua pakai PDF kan? Dan company pun uh, accept uh, apa PDF punya format, digital punya format. So okey. Tu nombor satu new business. Nombor dua dekat policy servicing. Siapa tahu sekarang ni? Jap. Eh, siapa tahu? Timeline, siapa tahu timeline uh, dapat polisi. Ha, Dua, eh? Dua minggu ke? Cepat, Cepat. Cepat je ni. Katakanlah e-certificate, e-cert. Okey. Bila startnya free look period untuk e-cert? Siapa tu. Sabtu. Ha? Okey. Start polisi masuk dalam uploaded to uploaded to pro PSN touch Okay berapa lama biasa tempo dia, dia uh, tiga pagi pakar. tiga pagi lah tapi yang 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 saya nak tiga pagi tu saya pun tak sure detail dia punya uh, turn, around, turn around time tapi yang pasti once dia upload je kat search Eh, uh, ni dekat Professor Touch, dia start kira dah. 15 hari, counting. Free loop period. Okay. Sekejap, uh, sekejap, nanti sekejap. tak boleh kita lagi. Aku faham. Proses tak boleh lagi. Once dia upload, akan keluar notification. Notification kepada client. So, ni cabaran sikit. Ha, tapi kita dah request. Notify juga agent. Sebab kalau agent tak tahu, macam mana kita nak tahu Dia nak hmm. So yang ni Dia kata minggu depan Baru akan available So cuma sedikit Dan ni macam saya cakap lah Kita boleh complain Kita boleh bising Tapi ada hari dia Kita hanya fokus pada Kita punya circle of control What happen dengan Kita punya policy-policy yang sebelum ni Kan uh, Saya tak tahu macam mana Nak handle lah Kalau CFI ni Sama so ada boleh nak nak backdated ke apa sebab sepatutnya kalau segi proses proses dia sepatutnya kalau physical document datang sini ejen tahu tak? ejen tahu dan kita beritahu klien kan so kalau kes macam ni ejen tak tahu macam mana nak nak beritahu klien ok kita mungkin boleh update kat klien tanya ada dah dapat ke belum? dah dapat ke belum? tapi praktikal ke kalau asyik nak, nak update ke klien macam tu? tak praktikal sebab so, when talk digital ni dia sepatutnya semua atur. Okey. So now sekarang ni dia dah bagi ke agent klien dan bagi dekat agent. Okey, kalau dia tak dapat, beritahu saya. And nanti kita update pada dia oranglah. Minta. tu macam dia kata, "Okey, Yes, ah your cert have been uploaded to Touch SMS. So please download dan review. Kan? Dan review. Saya rasa saya nak minta dia tambah sikit. Kan? You have like uh, 15 uh, days okay, apa ni free period if you don't want to continue bla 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 macam itulah. Ha. Saya dapat saya dah ada dapat sample dia. Nanti saya forward pada pada you all lah. And dia punya sample SMS tu. Okey. So, once dapat je apa patut you buat? Kira. Kira. Sampai ada jumpa ataupun buat video call conferencing ke apa ataupun teleconferencing terangkan benda-benda yang penting. Contoh apa? Summary of coverage. Bila start, bila habis. Bapa due date exclusion. Waiting period Exclusion Process flow Everything yang biasa You cerita pasal Dekat physical document So kita tak nak Kita tak nak Kita Orang panggil kita Agent singgung, Tak nak eh? Saya cukup uh, Kalau bab-bab Customer experience journey ni Memang saya Agak particular sikit eh? Sebab kalau so, Okay Kenapa macam tu? Kenapa saya particular? Why? Cuba tengok eh. You jual produk perbiasaan ni, orang lain boleh jual tak? Lah. Kan? Okay. You jual insurans, company lain boleh jual tak? Lah. So, apa yang you kena lebih dengan dia orang? Okay. Servis yang macam mana? Well class. Customer. Experience. Kan? Saya dah cerita lama kan? Dulu first version punya. Vision statement. Kan? Tapi sebab orang tak faham customer experience tu So tukar lagi simplified Tapi kalau you nak dapat number one Agency force in Malaysia Tu yang kena buat Sebab you Kalau katakanlah You jual takah food Orang lain jual Kan tak, tak kisahlah Kami company, company apa pun Confessional ke takaful ke Dia jual protection Kita jual protection juga Tapi apa Value yang kita nak Positionkan Supaya kita ada lebih daripada dia orang Okay Clear So now you start kena buat. Tak faham tak apa, kita start buat. Saya saya faham. Ada yang tak tahu bleh-bleh blur Dazia, Dekna ni kan, rasa macam bleh ni. Kan? CFI apa? Cancellation. Eh? Ah. Cancellation from inception. Kenapa CFI? Saya cakap tadi, customer experience jenis kan. Second untuk kita punya quality business. Why? Kenapa kenapa kaitan CFI dengan quality business? Ha? Eh? Bila CFI, memang production akan hilang, akan drop Tapi, efek tak ada percentage. So, bila tak efek persistency You kena ingat, apa pentingnya persistency sekarang? Income Income lagi? Emosi Emosi lagi? Bonus Balance score Sebab, ada KPI, KPI apa yang tak ada? KPI 1 tak ada KPI 1 tak ada? Number of cases tak ada? Okay. Dia tarik pergi mana dia punya percentage untuk KPI 1 tu? Pergi ke? Persistency. So this is one of kita panggil proses untuk manage persistency. Manage persistency. Saya tak suka guna repair persistency. Sebab tu saya punya prinsip buat bisnes, kita kena manage instead of kita repair. So nak manage kita kena ada SOP, proper SOP, clear cut. Kan? So jangan takut nanti ayah bicik kalau kalau kita offer macam ni nanti client cancel macam ni. Cancel-cancel lah. Kan? Sebab kita memang ada return and refund policy kan? kan tapi kebanyakannya kalau kita offer macam ni you nampak tak macam mana klien akan tengok kita dia lagi trust lagi profesional dia nampak lagi profesional dia tahu orang ni memang buat betul dan bukan nak ambil duit aku Okay? that's why macam mana kita nak kena position kan kalau kita nak outperform orang lain industry level world class you kena jaga satu benda voice of customer so ni akan benda ni akan jadi voice lah kan nanti kalau katalah kita tak jaga. Kan? Dan kena ingat rule of 311. Rule 311. Okey. Kalau kita buat satu benda yang tak best, yang tak best ataupun yang tidak favor pada klien, klien tak suka, dia akan merebak. Yang negatif ni dia merebak 11 kali ganda. Compare kalau orang dia okey dengan kita, disukai dengan kita, dia cuma recommend mungkin up to three people. Ini dia buat study tau. Dia buat study. Dia buat research. Kan? Right? Sebab tu word of mouth ni kalau yang baik sikit je dia punya efisiensi. Tapi yang viral, yang yang tak baik ni memang sekejap je. So dia punya ratio dia 3:11. So kita kena manage benda ni awal-awal. Macam mana? Dengan semua ada SOP. Sebab bila kita manage dengan SOP awal-awal, apa-apa jadi Cik saya dah beritahu Sebab tu belum ada komitmen apa-apa lagi Kita dah beritahu That's how kita draw the line Okay Saya nak ajar you macam mana Company yang Professional Corporate-corporate Buat business Kan Bukan setakat buat business Agent Bila sebut agent je nampak Ah agent sama je Kan nak jual je No Itu dulu yes Sekarang tak ada Especially Dekat MG Kelang Dan especially Bawah saya punya Supervision Okay Sebab tu saya kita kena kurangkan komplain walaupun komplain bank negara yang untuk balance kokat ni significant komplain komplain yang memang kita panggil apa bukan significant uh, komplain yang teruk lah contoh macam melibatkan you punya uh, ambil duit ke misleading ke misleading ke, misleading ke. kan kalau setakat komplain tak pergi diary tu memang dia tak layan lah kan tapi walaupun pada saya walaupun diary itulah voice dia voice daripada customer kan. So kita kena sensitif. Nah, sebab kita nak biar dia rasa macam akunya ejen special, akunya ejen punya agency special dan akunya apa ni? Uh, polisi yang aku ambil daripada company ni special. Teruslah macam ni kita dipegang dia. Kan? Sebab ingat tak saya cakap ada satu saya belajar tiga benda si Ameing. Ingat Ameing cerita Ameing story ni? Tak ingat? Eh tak dengar ke? Tak puas hati. banyak sangat aku pergi? Tak sampai lupa. Okey. Ni saya belajar dengan satu somebody ni lah. Business coach. Dia cerita. Dia pun belajar dengan somebody ni. Nama dia Amin. Okey. Amin ni cerita. Dia kata lah. Lu kalau lu mau meniaga <tuk> Lu mau meniaga Lu mesti tahu tiga, benda ni. You mesti beli kena buat tiga benda ni. Kalau tidak, you tak boleh meniaga punya. Okey. Nombor satu ah, You kena mesti boleh buat sale punya. Kalau you tak boleh buat sale, lu jangan miaga Kan? Yeah. Sure tak boleh punya. <laughs> ha. Nombor dua, nombor dua, nombor dua, lepas you buat sale, tak cukup, nombor dua kena masuk. Kan? Okay. You miaga ah, ha, you buat sale, lah, ha, wang kena collect. You tak collect, ah, ha? you baik jangan miaga punya. Confirm tak boleh jadi punya. Okay, Nombor tiga You boleh buat hasil. You boleh Collect Nombor tiga Kalau you tak boleh bikin Pun tak boleh miaga punya Kan Die slowly but surely die punya Kan You mesti bikin itu customer Datang Datang lagi Lagi dan lagi Kalau you tak boleh buat ini tiga ha? Baik you kerja barang gaji saya Okay Ingat Nombor satu Yes boleh, kena boleh pasal Nombor 2 Conversion Nombor 3 repeat. repeat sales So, macam mana Kau nak dapat repeat sale Kalau customer experience jenis ni Macam haram Faham tak? Takkan dapat punya Kan? Yeah. Sebab tu kita kena jaga Kita tak looking for perfection tau Kita tak looking for perfection Tapi yeah. Kita kena Uplift kita punya Standard From time to time From time to time From time to time Kan? Yeah. Saya experience saya deal dengan bank international dengan lokal memang different. Saya dah pernah deal dengan OCBC, saya pernah saya pernah deal first bank international saya deal HSBC, like kemudian uh, OCBC, UOB mana? UOB? Singapura. Singapura pun okey. Dan saya pernah deal dengan local, local bank atau lah, cerita lah. Yang okey sikit main bank lah. Tapi yang lain-lain tu memang... Ha? Ha, itu pun memang, ha, itu pun sebab Maybank Premier. Kan? Hmm, kan? Boleh tunjuk kad Maybank Premier dapat parking lah everything yang lah. boleh lah, ni. Kalau setakat Maybank biasa ni Okay, so that's how saya nampak benda ni sebab kita service provider pada masa sama kita juga siapa? Kita end user, kita client. So kita nak tak macam mana orang appreciate kita as a client. So that's how macam mana kita kena improve. Kalau kita nak build to last organization, kena jaga kita punya client. Okay, so itu saja. sahaja. And, Uh, minta maaf ambil masa sikit jangan lupa besok ada ni review kalau tak apa-apa kita sudahi dengan kifarah dan suas